Hai guys, Assalamualaikum. Hari ini Cikgu Nisa akan ajar fungsi dan persamaan kuadratik dalam satu pemboleh ubah, which is bab 1 tingkatan 4. Okey, dalam tajuk ni, apa yang kita perlu tahu adalah apa itu persamaan kuadratik. Okey, yang kita kena tahu adalah AX square plus BX plus C. Okay, this one it can be any huruf, boleh jadi J, boleh jadi N, boleh jadi Y. Okay, contohlah yang ni Cikgu Nisa ambil daripada buku teks. Kalau kita tengok, okay, kita nak belajar macam mana kita nak detect A, B dan C. Okey, contoh eh. Satu. Ni cikgu ambil contoh daripada buku teks. 2x square plus 5. Okey, yang ni adalah persamaan kuadratik. Kalau kenapa cikgu cakap persamaan kuadratik? Sebab ada kuasa 2. X kuasa 2. Kalaulah contoh 2x plus 5, ini bukan kuadratik. Ini kita panggil persamaan linear. Okay, so yang kedua pula, contoh 3x square plus 2y plus 1. Okay, yang ini ungkapan kuadratik, tapi dua pemboleh ubah sebab ada x, ada y. Ha, kita kat, untuk tajuk bab satu ni, kita hanya belajar satu pemboleh ubah sahaja. Okay, contoh pula yang ketiga. 4x square over minus x1 over 2. Okay, yang ini bukan. Okay, kenapa bukan? Sebab dia ada 1 per 2, kuasa 1 per 2. Okay, sebab kalau yang ni kita back to index form 3, there should be x punca kuasa. Okay, ha, yang penting x kuasa 2 ni kena ada. Okay, itu saja untuk part 1.